Hai Buan. Sama dah mandi kan nenek. Ada mana mata mata ikat tu? Wahana udah dia lah. Hah? Ada mama ke wahana udah dia lah. Me. Mama galgi petir yang orang ini mama kini tamai kahat ekap bilan eh? Hah? Udah kini lah kia lagi mang erla yang ada na. Muka teratur bisnis, honda tu, wahani muka tu. Wahani yang ini tinggal, itu yang ni kang ini kawan suatu peran. Ah, tapi kodak panah tu mereka. Mereka. Ah? Mata hatta bahai, mereka tu hatta. Nee, mata hatta bahai, mereka tu hatta. Muka tu mih nama wargi. Amber. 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 Dan yang ini dia dia pun dah lah. Dia ni dia amber ke buat mih mih. Mangunna nama halat ini, ada dek ke? Hambar bayi sekali, mana? Ikan mereka kohit darat? Mereka pinna non, bahan dia ni, he? Kau, kau tak ni halat ini? Ha, betul la, kau nak halat ini, non? Nah, dah lop. Ha. Ini dynamo ini ke apa ini ke mana? Mereka apa ini pasir dah. Pasir dah la. Mana ada yang apa hati ini mereka baru? Okey, dah tu ini. Hah? Me, preme kau diterai gitu boleh lagi. Apa, apa preme kau di mana ni? Preme kau di seat. Preme kau di seat dekai. Me ka apa ika? Me seat ni. Ha, me seat ni. Me khawar report dakani kalau lepas ni nak kau. Seat ni me. Kalau orang bulu anda, beri nangi pa. Oh, ya, kita galah, ini mahadala galah di ini ay. Khawar ya mana, mana galah ni? Ah, ikan ni. Ikan ni lah me. Yang itu seat kalau dia mahal. Oh, itu. Screen tu. My screen dah lama ini balan deh. Eh, kau villa mana mana ni? Mana mana? Ayuh, semua shopping kau rumah ni. Eh, kadeh nak kau mana? Ah, kadeh aku tu mungkin obat ni ano. Eh, mana mama ki bed? Mama tak kiri tu kiri? Mama tak hatta bahai? Mama ki rata itu? Hatai. Rupiah lekas dia pernah. Mereka khati. Rupiah lekas dia pernah ada khati. Dan memang illah noda khati ya illah parana baru illah ni mah ini noni dengan mama mi arah kami ke, he? Eh mat illah ni tak? Eh mat naya ni. Itu berapa dynamo ika? Dynamo ika naga mat ham bece kah? Aik ham bece kah? Untuk dalam light ada kerana ok mandai. Ada kerana? He? Naya tu. Dynamo ika. Ya turut itu kita alu dengan dalan ni. Meh, yatur dahala. Iya dahala. Untuk pedal kalau ini, dah usah dengan kadeh ni baru gini, meh keran deh. Oh, sila katakan kami tiada nama ina. Katakan kami tiada nama ina. Ha, katakan kami tiada nama ina. Dah usah terasa maning. Maru ini sila depan kita nak kote ini kilometer. Jika hamarai dahaya kecil ina. Ha, depan gini ina. Ha, dahaya apa dina dah usah ter. Nampalan meh. Wahal, illah lah. Honda satu atau tiga di mana? Mereka mah mewahal, eh? Wahal, mana botol? Muka tu mewah botol lah terapa kelangi. Hari is botol. Ah, is botol. Ah, ah. Mewahalan macam, mewah mah mewah nona ni mewah ni, eh? India nona. India nona. Mah mak India nona, eh? India kat tengah lah di mana nona yanggi? Mah ini, apa mah mewah nak mah mewah? Dal gaya betul tu, iram udung gelap. Ini parah me, mang awa, mama yang kahatika, ini dah binurai mai ini meten tu. Eh, ada awe mai udika iya. Ada monar bihat gula gak ini me wati wati cium gitu. Monar pilah hulang ini. Ah, monar pil tiga kuti nama itu na, ada agen. Isra katte benda me matamai kami segalola. Podi ane ke illa lah dino, mah mah podi. Meter me muka di sela dulu ni kang giba madu ad. Meter ni dah beli mal, eh madu la dah ingin business ni. Ah. Ini lagi ni lipet dia dino kau berani. Oh. Dia kaki tinggal dalam dino. Dan business satu ima mana? Nah, business ni. Ikan ni balan dani. Ikan ni me isbo dalwa teri. Ikan tamai. Isar kiri kiri terus sama ni business kan ni? Ali nagi dino piatis dah aku lakukan terus. Ah. Sebab kita kahal. Ah. Nanti di lebar jauh sekarang nanti pelain. Nanti pelain no. Yang ikat ni. Ikat ni. Hei, urut apa mama? Ina pelain no. Eh? Nih. Hah?
hari miang miang kuma me kade pin nan mama me wukko ma dam me kade te yang nesel sama me wate pite tin tika pin nui enak kade te na enak kade mama ke kade kade lasarai kade tim me kade bangkolot te lalu di mama me inna kena kin nata kodi sayo ke ya me ini rupiah leka ati tika tila dewi kini kau tu Laughing Buddha ne itu. Ah. Laughing Buddha. Ah. Dia nak balan aja hati, kami nak buat dia. Ah. India orang kalau dia minyak ni. Ah, min ni mitra kau tu kagak hari ya. Tu, kami pernah ni pakai kan. Mesti ni khas mana tu mami tu kau tu? Kau balan tu khas. Langkawi, eh apa tu? Langkawi tu dia nama Peter Taylor tambah itu dia. Eh, kira kira nanti buat tu. Tapi salio itu maru aja. Ha, salio itu maru ella. Oda me rupiah bahar di leh no Jepang neva India neva. Oh, mama ke Spain eh, ke pergi pali. Yo, nae ganang gan nae rupiah bahar ni dah gan. Ah, dah gan ta. Ikeh di itu dah gan ta. Eh, ar Henry kal di rumah tiar itu kudu pakai di leh sendiri juga. Bagi itu mai ni. Itu kat mama me, hebei belu belu mat sastri kita dia no kah me kadi. Eh, hadu padu apa yang nalaran business adu yuk kuat. Business adu kerja, yang lagi hingga padu padu. Ya. Makhu dah, aling kita tik, kami dapat payi nama deh, nama deh, anu nama deh. Aling nang payi nama itu bukan macam ada, di panah kerjale tu. Eh, mai ni, tamai noni. Oh. Oh, raja leh mati re? Raja nang ini leh. Ah. Bina bukan me, bina liam makan lagi ni. Ah. Kami pitas teralin, kau awam. Ali kenal dah bu, hari ni tinggal. Ali kenal dah, noy? Udah lama ni talu koran, noy. Ali lunakam berit. Ayah, payah par. Unti kat empai no gamat eh. Hambal tu tin talu koran ni, illa tanam malu tin dah mana mekali. Ah, iya arah ini, gua tak awal tu bahal, dah ayat bahal aku disalah ni. Oh, ego lu tinggi, kakak hari tu. Ah, unta payah tu dino, noy. Awal tu hati hati awan ni. Oh, ego lu hari dino ni. Hari dino ni. Hari dah mana tayar hit ya, no? Ah, eh kahari. Muka mama memi kehilalan nanti kisah memi okomunikasi kalu ini lagi hilan eh? Oh, kerana dua tiada kalu dua dunia ni naya kakak ini. Kakak ini, mama teh itu nama ikak kano ay ni kakak ini, ni. Muna memi dah sura business ready mati ni ya? Ready mati ni kian dia nasi. Ni mana ni? Ah. Sekarang teka biji atau mai ni, boleh agi ni. Ah. Untuk dia nak kaman ni, untuk nanti. Kerana mana nak kalu ini ni? Aini, dah mandana na deh ned. Adi semua na deh ni, isteri menewi ni, dah tu nak kau pahre ane be. Ah, dah tu ni wadu kau nama. Oh, pahre ane be bagi ni. Oh, kau menon talu korang gune an, mana jatakaran ya? Hei mai ni, cara maru jangan kiri ane no. Ini terang, wahana ikat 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 berdiri lah. Me aye no poli ma. Oh, ya ya na baru. Oh. Mereka marga hero la, mana no boleh. Patut. Dengne. Ikan tanya ni ahi ni ya, kau ini? Dah mama itu ni serat honda itu dia ini kira. Ina par honda ini par tak pena par pena mana kena tu. Nene. Oh sudu sudu ini mama mana tu mama kadi bulter kagak. Sudu mama ini di mereka putera kagak ni. Ah. Itu kat gana mana tu dini nanti ngiti beri gana dina. Bukan ni gana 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 cool kalau gana ni hai madi. Eh mami itu dana ni. Mati minyak petrol minyak ni. Aku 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 aku. Mama kau mat yukti ada sama ibu dini. Eh. Jadi apa ini kau tu tinggal ni. Ah. Bukan dah ya cool kalau gana. Ah. Dua mama aku yang kagak ni tengah madi lah. Nah ini mana ni. Ina mama mana itu kian nanti ni apa itu? Mereka tadi kamu kai baru agak galak kian tu. Ada orang kian nanti ini kalau kamu kian mana? Hah? Mana kian nanti? Duga nanti itu ada kian nanti. Kian apa ini? Tani pingin lah. Tani pingin lah. Hah. Apa satu tak? Ina mama tu dirga eswa kita api prarthana kerana. Mutsar nai. Eh? Eh, langkah jauh sekali. Enang kau yang turut ya no? Iila, hendak beli enna. Ida amat enung ne, jauh si. Tika gimana ya no nuna? Ada usulah buat bung serai. Oh, buat serai ni? Mie binatat mie kalah serai tu? Mie kalah serai ni. Nae wahy kode ibu rai tu? Wahy kode tau dia no? Nae wahy binatang wahy na. Kadingkade ya no? Kadingkade wahy ya no?
අනිත් එක මේ දැන් ඉර මුදුනේ යනවා. ආ. ඒක මේ ගිහිලා ආයි මෙහාට දැන් මුදුනේ යනවා. යනවනේ. හරි මාම එහෙනම් තුනුරුවන්ගේ සරණයි. අතරගම දෙයියන්ගේ පීඨයි. ජය වේවා. ඈ මම ওই රෝන්ද යන ගමන් පොඩි ජැට් එකක් දැම්ම මේ පළවෙනි කතන්දරේ මම මෙහෙම කයිවාරුවක් ගන්න දැන් ගානොත් දිගට කයිවාරු ඕගොල්ලන්ට අහන් ඉන්නේයි හම්පුරු ඕලාස් ඇස් පිටින් බලාගෙන ඉන්නේයි ඉස්සරහට දැන් අපි පාක් යන කලින් හැමදාම ඉඩක් තියෙනව නම් එහෙම ඔන්නවම ඕගොල්ලන්ගේ කඩේට ගෙදෙට්ට ලැල්ලට හරි මොකක් හරි නේ මාළු ආඩියට හරි එනවා මාමට එනම් ජයම් ජය වේවා Thank you.